Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Ain binti Manso, nombor metrik A176513. Pada hari ini saya akan bentangkan penulisan saya yang bertajuk Dialog Antara Agama dan Keharmonian Masyarakat Beragama. Dan penulisan saya ini adalah di bawah seliaan Profesor Madia Dr. Jafari Awang. Berikut merupakan abstrak bagi penulisan ini. Baiklah, dalam penulisan ini, kewujudan masyarakat majmuk merupakan fenomena yang sinonim di seluruh dunia. Bahkan, pada satu sisi, kepelbagaian dan kemajmukan ini merupakan ciri yang positif dan juga unik. Namun, dari sudut yang lain, kepelbagaian ini mampu menggugat keharmonian dalam masyarakat majmuk dan bertitik tolak daripada perkara tersebutlah kita perlu mencari satu alternatif bagaimana untuk memastikan suasana yang harmoni di kalangan masyarakat khususnya masyarakat beragama kerana kita tahu masyarakat beragama sering berada dalam situasi yang tegang menurut Muhammad Shawqi 2019 keganasan yang berlaku merupakan bukti bahawa ketidakfahaman antara budaya dan agama yang berbeza-beza akan mewujudkan ketidaktentraman dalam masyarakat beragama. Sebagai contoh di Malaysia berlaku beberapa isu uh, ketegangan dalam masyarakat beragama sendiri kita lihat wujudnya isu di antara agama uh, penganut agama uh, penganut muslim dan juga kristian uh, yang melibatkan isu kalimat Allah dan antara Hindu dan muslim yang melibatkan isu rumah ibadat. Oleh hal yang demikian menjadi satu keperluan ha, untuk kita mencari satu alternatif Bagi menyatukan semula masyarakat beragama dalam satu suasana yang harmoni dan komunikatif Iaitu dialog antara agama Meskipun dialog ini, mekanisme dialog ini ber, uh, pada awalnya tidak efisien Bersifat kaku Kini kita lihat uh, mekanisme dialog ini berkembang ke arah yang lebih positif Berikut merupakan sorotan literatur bagi pengirisan ini dan antara sorotan literatur yang saya analisis adalah kajian oleh Aimi, Idayu dan juga Aisyah. Di mana dalam kajian ini mendapati bahawasanya pengamalan dialog antara agama mencetuskan dua persepsi dalam kalangan umat Islam sendiri iaitu kesamarataan antara agama dan memupuk persefahaman antara agama. Kedua mekanisme dialog ini menurut penulis sesuai untuk diamalkan di Malaysia kerana ianya membuka jalan untuk kita mengenali agama terkhususnya agama Islam dan membetulkan salah faham non-Muslim terhadap agama Islam itu sendiri. Kajian lain oleh Khadijah, Suraya dan Azmil 2013, penulis mendapati bahawa konsep dialog telah memperkenalkan sikap toleransi dan juga kasih sayang dan ianya membolehkan berlakunya interaksi harmoni dalam masyarakat berbeza agama dan menurut penulis juga dialog yang berkesan adalah dialog yang menggunakan pendekatan dialektik dan juga analisis fenomena agama kerana menurut penulis ianya menjadikan individu berfikiran terbuka kerana mereka akan mencari asas yang sama dan mengelak berat sebelah terhadap agama lain dan uh, antara kajian lain oleh Azharuddin dan Kharijah 2012, dialog agama menjadi wahana bagi memupuk perpaduan dalam kehidupan masyarakat multi-etnik. Dalam arti kata yang lain, dialog kehidupan menurut penulis mampu menangani isu-isu yang melibatkan konflik antara agama dan juga budaya kerana ia memberi fahaman Uh, uh, ia memberi peluang untuk kita saling menghormati, menghargai dan bertoleransi antara satu sama lain. Daripada keseluruhan kajian-kajian uh, lepas, kita boleh lihat bagaimana dialog ini benar-benar menjadi satu mekanisme yang boleh kita lihat dan boleh dikedepankan lagi demi mencari, demi uh, menjadikan ia sebagai mekanisme yang boleh mengharmonikan kehidupan masyarakat beragama. Baik, secara mudahnya, uh, saya akan uraikan sedikit konsep dialog antara agama ia didefinisikan sebagai uh, uh, pembicaraan perbualan komunikasi di antara dua dua atau lebih pihak mengenai satu topik berkaitan dengan apa-apa dan menurut profesor Leonard J Swindler dialog itu merujuk kepada perbincangan mengenai sesuatu perkara antara dua orang atau lebih yang berbeza pendapat dengan tujuan agar setiap pihak dapat mempelajari sesuatu dari pihak lain supaya masing-masing boleh berubah dan berkembang maju. Dalam erti kata yang lain, mekanisme dialog ini adalah mekanisme yang uh, menjadi platform pertukaran pendapat. Dan tiga faktor kenapa munculnya mekanisme dialog ini menurut Ramli Awang 2008 adalah perbezaan fahaman dan amalan agama, kecurigaan dan prejudis terhadap komuniti ber, uh, berlainan agama dan yang terakhir dorongan untuk menyebarkan agama. Hakikatnya, dialog ini adalah satu bentuk kerjasama dan interaksi positif antara kelompok berlainan tradisi, agama, spiritual dan kepercayaan humanistik sama ada di peringkat individu dan institusi. Kita okay, terus kepada perbincangan penulisan ini. daripada keseluruhan analisis dan juga pembacaan daripada artikel dan juga buku-buku, dalam bahagian ini saya membincangkan kepentingan mekanisme dialog antara agama yang dilihat berupaya memelihara dan mengekalkan keharmonian dalam masyarakat beragama. yang pertama, mekanisme dialog antara agama ber Uh, upaya membina kefahaman dalam kalangan masyarakat beragama Menurut Muhammad, Fahmi, uh, Muhammad Farid 2019 Dialog bertuju, yang bertujuan untuk menjelaskan kebenaran agama masing-masing Mampu mengelakkan salah faham yang lebih kritikal di kalangan penganut lain-lain agama Hal ini kerana ke, kebanyakan konflik yang berlaku Baik di Malaysia ataupun di luar Berlaku kerana ketidakfahaman kita terhadap dasar agama tersebut Sebagai contoh, ajaran uh, Islam disalahertikan sebagai agama yang pengganas kerana mereka salah faham erti jihad yang dibawa oleh Islam. Uh, oleh kerana itu, jika kita membuat satu platform dialog, saya percaya konflik akan mampu kita bendung. Dalam pada itu, uh, asas kepada dialog, tidak kiralah dialog kehidupan, dialog tamadun, dialog uh, pengalaman seharian adalah untuk menjalin persefahaman dan bukannya untuk mengubah mana-mana doktrin agama Dalam erti katanya lain, dialog boleh menjadi satu wacana untuk kita mencari ilmu Baik berkaitan uh, agama itu, ritual yang dibawanya, ajaran dan sebagainya Oleh kerana itu, dialog antara agama ini mampu membina kefahaman Kerana suasana dialog biasanya akan menghimpunkan mereka yang bersedia untuk mendengar dan memahami Sebagaimana menurut seorang pakar komunikasi antara budaya, Majid Tehranian, melalui dialog suatu perbezaan dan pertikaian dapat diselesaikan dengan baik sekiranya dua pihak mempunyai perasaan simpati dan empati. Dialog juga mampu mengurangkan prejudis dan meningkatkan elemen toleransi. Menurut Chowki 2019, selain sikap keterbukaan antara penganut agama, pola pemikiran juga penting untuk dijadikan sebagai ukuran asas sebelum mengadakan dialog antara agama. Kerana apa? Kerana kefahaman yang sebegitu mampu mengurangkan salah faham dan prasangka terhadap penganut agama lain. Dalam erti kata yang lain, aa, dialog antara agama membolehkan berkurangnya prejudis orang non-muslim bukan Islam terhadap Islam dan memulihkan semula imej Islam yang dilabel dengan tanggapan yang negatif. Menurut Wahbah Az-Zuhaili, prasangka-prasangka negatif Terhadap agama Islam muncul kerana dasar ketidaktahuan tentang hakikat dakwah Islam aa, oleh kerana aa, dan pendapat ini disokong oleh Hasan Basri di mana menurut beliau sikap saling mencurigai dan juga prejudis terjadi kerana jalur untuk berkomunikasi ataupun dialog untuk saling memahami itu tiada oleh kerana itu dalam bahagian ini saya dapat menyimpulkan bahawa jalan terbaik untuk menghapuskan prasangka buruk dan juga prejudis adalah melalui mekanisme dialog antara agama. Yang ketiga, dialog antara agama mampu membina interaksi harmoni dalam kalangan masyarakat masyarakat beragama. Hal ini demikian kerana implementasi dialog akan mengurangkan jurang perbezaan kefahaman yang telah merenggangkan hubungan sesama mereka. Menurut Amli Awang 2008, dialog ini mampu memupuk rasa saling menghormati antara satu sama lain. Kerana apa? Dengan dialog, kita boleh membentuk kerjasama, membentuk jaringan ilmu, membentuk jaringan kefahaman untuk saling memahami antara satu sama lain bukan untuk menyatakan bahawa satu pihak itu salah dan satu pihak itu benar. Tapi hakikatnya untuk kita memahami apakah perbezaan dan juga persamaan yang ada dalam pahaman masing-masing. Menurut Eni Zahura 2015, dialog antara agama merupakan interaksi yang cukup positif antara kelompok yang berlainan tradisi dan agama. Walaupun dialog dikatakan lebih pragmatik dan bukan cerminan bentuk interaksi yang berlaku pada uh, sejarah yang lalu, tapi untuk masa yang sekarang, masa yang semakin mencabar dengan kehadiran ideologi-ideologi, ianya menjadi satu interaksi yang diperlukan dalam masyarakat agama. Kesimpulan yang boleh saya bawakan melalui penulisan ini, isu kita dapat lihat bahawa isu-isu melibatkan agama lazim berlaku kerana kita tahu interaksi itu sentiasa ada dan dialog antara agamalah yang menjadi salah satu mekanisme yang mampu mengharmonikan interaksi itu. Dan kematangan yang ditunjukkan oleh masyarakat beragama kini Dapat lihat bagaimana mereka mahu mencuba mekanisme dialog memperlihatkan kepada kita bahawa kini mekanisme yang dianggap asing mula diterima dan diperkembangkan oleh baik agamawan, ilmuwan dan sebagainya masyarakat cuba untuk menggunakan mekanisme ini agar kita dapat berkomunikasi dengan suasana yang lebih harmoni. Saya percaya jika dialog ini dimanfaatkan sepenuhnya dengan kapasiti untuk menambah pengetahuan yang baru, sesungguhnya masyarakat beragama, tak kira agama Islam, Hindu, Buddha, Confucius dan sebagainya akan mendapat manfaat yang lebih banyak dan pastinya kita akan hidup dalam keadaan yang jauh lebih harmoni banding dengan masa lalu. Sekian daripada saya, bila itu Fikul Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikut adalah uh, seterusnya. Berikut adalah rujukan-rujukan bagi penulisan ini. Sekian, terima kasih.